saya dekat dalam bilik guru, orang sebut nama lima suruh saya bangun. Saya cakap tak apa, saya ambil tanggungjawab, saya settle anak-anak saya. Bukan dia tambahkan lagi, saya tak nak awak kena marah dengan orang lain. Biar saya marah. Thank you.
Dia semua berlakon ni pun. Saya pun berlakon kat semalam. Aku rasa nak gaduh. Okay, bye. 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 Okay, bye.